lain balik kerja petang, keluar Sabtu Ahad dengan family. Kita Sabtu Ahad most of the time 99% masa kita Sabtu Ahad is dengan rakyat kita di dalam kawasan kita. So pengorbanan inilah kadang-kadang yang kadang-kadang orang jangan nak faham. It's not everybody yang boleh jadi wakil rakyat. Kalau kita jadi wakil rakyat, saya dengar kalau jadi wakil rakyat, setengah calon kita, ada calon-calon yang saya dengar dapat laporan dalam ucapan dia, this is my sleeping time pukul 10. Calon nak petani pilihan raya tu, how can you say nak tidur pukul 10? Masalah rakyat ni pukul 12, pukul 1 pagi tak habis lagi kan. So, this are the thing yang saya rasa not everybody fit to become a wakil rakyat lah.